Hey guys, welcome to another video. Korang perasan tak? Kita sekarang ni dah tak pakai cash nak bayar semua benda. Even services sekalipun. Kalau korang perasan, korang pergi isi minyak ke, korang dah tak perlu nak pergi ke kaunter lepas tu isi minyak. Korang pergi nak boarding kapal terbang, tak perlukan kad dah. Korang tak perlukan print ticket dah, just guna phone je. Korang nak sewa kereta, tak payah pergi kedai sewa. Dekat parking, korang guna app, boleh buka kereta tu, boleh drive bila-bila masa. Nampak tak? Semua orang dah beralih ke app. Even kalau ada kad membership pun, guna app pun dah boleh ada membership tu. Tak perlu nak bawa physical card dalam dompet, buat tebal, buat sakit belakang dia letak dalam dompet yang tebal ni. Okay, nampak tak? Kegunaan phone zaman sekarang dah makin boleh kata tinggi lah. Kita dah tak guna cash langsung sekarang ni. At least dekat Kuala Lumpur lah sekarang, sebab aku perasan duit dalam poket aku sentiasa kekal RM50. Tak luak-luak pun boleh kata macam tu. Okay, mungkin korang cakap, oh Fazli, kau ada phone yang best boleh lah, flagship kan. Kau always review flagship kan. Actually tak. Main daily driver aku still adalah mid-range phone. Korang nak tahu phone apa? Google Pixel 3a XL. Google Pixel ni actually serve aku dengan baik sekali lah. Aku tak ada nak complain sangat. Tapi kalau mungkin korang tanya, oh macam mana kau gaming? Actually kalau aku nak gaming, aku akan pakai phone Black Shark tu aku ni kalau aku betul-betul nak gaming. Tapi untuk day use, aku tak akan guna phone Google Pixel 3a XL sebab game dalam ni pun aku install, aku tak main pun. Aku tak benchmark sangat pun sebab aku tahu dia tak perform sangat-sangat. So mungkin kau cakap, oh aku ni sombong lah, tak guna apa yang aku patut guna lah. Sebenarnya aku lagi suka bila phone tu macam ada limit dia. So aku tak perlu nak push sangat limit tu. Jadi Google Pixel 3a XL bagi aku dah cukup untuk aku buat daily driver. Tak perlu nak beli sampai, aku tak pakai lah OnePlus 7 Pro ke Galaxy Note 9 buat masa sekarang lah. Tapi mungkin akan datang aku akan pakai juga. Contoh macam iPhone XS Max, benda tu bagi aku tak perlu. Aku just nak guna mengikut keperluan aku. So tips aku, kalau korang nak beli smartphone, tahu dulu keperluan yang korang nak. Nak kamera bagus, nak bateri bagus, nak OS sentiasa updated security. Korang pilih korang punya bar ni dan tengok phone apa yang sesuai untuk korang. So tu adalah tips aku kalau korang nak beli smartphone. Alright, aku tak nak belengah masa lah, aku tak nak bebel panjang. Aku nak terus ke apa yang ada dalam phone aku. Macam korang baca dekat title lah, aku tak explain awal-awal tadi. So aku terus explain kegunaan cash. Alright, phone ataupun app yang pertama kalau kau tengok dekat atas ni adalah Android Auto. Apa tu Android Auto? Actually Android Auto ni just assist kau, bantu kau masa tengah driving. Basically dia just mudahkan interface bila kau drive. Sebab kereta aku tak ada screen macam kereta-kereta baru, kereta-kereta mahal tu. Kereta aku kereta biasa-biasa je. So aku tak ada pilihan untuk boleh kata letak screen lah dalam kereta. Aku tak nak spend mahal sebab aku dah ada phone. So kalau orang yang pakai Android, dia boleh install Android Auto dalam kereta. So dia akan gunakan ataupun navigate iOS ataupun interface ni. Ataupun kalau korang nak guna phone, boleh baca through Google Assistant ataupun suruh Google Assistant tu baca balik message yang ada. Kalau nak buat benda lain tak boleh sebab dia tahu kau tengah bawa kereta. Kalau iOS, kalau korang nak Apple CarPlay ada juga, tapi dia tak ada dalam phone. Korang perlu beli kereta baru kalau kereta korang tak support Apple CarPlay. Hebat kan iOS? Teruskan beli kereta baru setiap tahun. Alright, kita bergerak ke part yang seterusnya. Kalau korang tak tahu, ini adalah iFlix. Actually this is the worst subscription channel ataupun app yang pernah aku guna. Sebab okay, first of all, kalau aku nak tengok movie, aku dah bayar tau, iFlix VIP. Masalahnya masa aku tengok movie tu, dia siap ada iklan lagi. Macam tak ada function aku bayar untuk VIP tu. Come on iFlix. Aku install pun, aku accidentally download satu movie Korea ni. Tu pun aku tak habis tengok lagi. Lepas aku habis tengok, aku rasa aku terus beralih ke Netflix aku rasa. Sebab tak berbaloi langsung. Even tak ada yang eksklusif sangat. Move ke app seterusnya, which is Spotify. Korang actually kenal sangat-sangat Spotify kan? Dapat streaming lagu. Tapi ada satu benda yang aku nak complain dengan Spotify ni lah. Sebab aku always download lagu yang aku nak dengar, tapi ada masa tu dia macam
refresh every time. Dia akan buang lagu yang aku download tu, lepas tu buat aku download balik. Aku tak kisah benda tu sebab dia nak bagi security kan, tak nak bagi orang sampai bila-bila ada lagu macam tu. But benda ni tak bagi warning langsung bila lagu tu dia akan buang, which is very annoying. Aku fly, contohnya aku daripada Malaysia, aku nak pergi ke Germany. In the middle flight, dia boleh buang lagu tu, which is aku dalam flight aku nak dengar lagu kot. What happens Spotify? So dalam flight tu all the way memang tak dapat dengar lagu. Takkan aku nak dengar lagu dalam kapal terbang tu. Memang tak best lah cerita dia. Tak guna aku beli headphone noise cancelling. Spotify, this is the worst download option ever. Please at least bagi warning. Okay, tinggal 2 hari lagi nak kena download balik. Kan senang macam tu Spotify. And then Grab, korang baru dah tahu Grab kan. Aku guna ni untuk order makanan dan juga Grab car. Which is Grab car sekarang dah naik gila-gila, tak macam dulu. Dulu ada je kod kan, kod free lah, kod discount lah. Dia macam dah monopoli, semua orang guna app dia, so dia boleh naikkan harga dia sesuka hati. Even hari tu nak pergi tempat dekat pun makan sampai RM60. Nampak tak? Harap orang lain Uber datang balik lah. At least tak adalah macam cekik darah sangat. Okay, aku tak nak berita lagi. Untuk folder banks, aku guna 5 banks, CIMB, Maybank, Alliance, Hong Leong dan juga Public Bank. Dalam banyak-banyak ni, Alliance Bank paling susah nak pakai. Alright, untuk app seterusnya aku guna Tidal. Actually Tidal ni sesuai untuk orang yang nak guna audio quality yang lagi better. Kalau pakai aptX HD ataupun LDAC, boleh guna Tidal ni sebab streaming dia lagi bagus, sebab bitrate dia lagi tinggi. But banyak lagu yang tak ada dalam Tidal, hanya spesifik lagu je. Kalau korang nak subscribe, aku tak prefer sangat unless kau tahu apa yang lagu yang ada dalam ni yang kau nak. And then Gmail, korang tahu Gmail. Lepas tu Keep Notes, aku akan simpan nota. Kalau aku macam nak beli langsir ni, aku actually tengah dalam proses nak beli langsir, so aku akan write notes dalam ni. Langsir 122 cm, macam tu, tinggi sebagainya. Dan WhatsApp, korang tahu WhatsApp. Bawah ni adalah app social media. Fun fact, Facebook aku tak berapa guna sangat. And then Instagram jarang sangat-sangat aku buka sebab aku tak layan sangat gambar orang. Aku usually akan tengok Insta stories je, but tu pun aku dah 1, 2, 3 orang dah satu, aku dah tak tahu nak tengok apa lah. Dan Twitter biasanya aku akan guna untuk literally tengok berita je banyak. Kalau korang perasan dekat foto ataupun profile aku ni, follower dia tak sampai 10,000 lagi. Guys, tolong follow aku punya Twitter, so nampak dia lagi cantik lah. 10k. Alright, yang second version ni mungkin korang pernah dengar aku tweet. Pernah tengok aku tweet. Aku kata aku tak suka folder dalam phone sebab aku nampak benda tu macam trypophobia. Actually yes, nampak dia pun buruk sangat. Tapi benda ni buat aku terpaksa sebab aku tak nak pergi dekat app drawer nak cari app-app aku yang lain. So aku buat benda macam ni, tersusun sikit lah. But aku still tak suka macam mana aku tengok benda ni. Sebab dia nampak macam Apple punya Mac Pro. And then dalam folder ada dekat atas ni, Smart Home. Smart Home usually benda-benda yang aku akan connect. Contohnya macam Smart Things aku connect dengan Samsung punya aksesori, ataupun dia punya soundbar, dia punya TV, Sonos soundbar juga. And then Nanolift, benda yang menyala dekat belakang. Sebelum ni kalau korang pernah follow aku, benda tu ada dekat belakang aku. Aku boleh control guna lampu yang aku nak, warna yang aku nak, keterangan yang aku nak. So lagi simple bila aku ada app. But aku boleh seru je Google kalau aku nak. And then G-Light basically smart things juga. Contohnya macam lampu ke CCTV. Aku ada CCTV dekat belakang tu kalau aku nak tengok. Contohnya aku ada dekat luar studio, so aku nak tengok apa yang berlaku dalam studio, aku boleh guna app G-Light ni je. Actually aku pakai Mi Home kot. Mi Home. Lepas tu Fit, actually ni app dalam smartwatch aku. Kalau korang nak tengok, aku akan buat sebelum ni. Lepas ni, kalau aku terlupa. And then dia just track apa yang aku buat. Contohnya macam aku berjalan, aku boleh set goals berapa minit aku nak berjalan, and then berapa hard points yang aku buat, ataupun kata aku penat lah, heart rate aku naik tinggi. So dekat sini kalau kau tengok ada dah ring aku dah penuh dah dekat atas ni. Lepas tu dekat bawah korang boleh set nak tambah apa lagi. Contohnya macam add weight, add blood pressure kalau aku ada sensor tu lah, tapi aku tak ada. Anyway, kita akan move on dengan Wear OS. Actually Nike ni aku tak pakai pun. Wear OS ni just nak connectkan aku punya smartwatch dengan aku punya smartphone. Like literally tu je. Aku rasa app Wear OS ni antara yang paling minimalis sekali.
And then shopping. Korang tahu aku shopping dekat Lazada, Mudah Shopee, GSC Cinema, yes. IKEA Store, actually app ni sangat berbahaya sebab last time aku pergi like straight 1 month tu, every week aku pergi dekat IKEA nak beli barang kot untuk office ni. Macam addicting gila tengok IKEA. Dan aku cuba sorokkan dalam ni. So aku tak nak pergi dalam IKEA. Memenatkan kot dengan barang berat lagi. And then benchmark, aku pun tak pasti kenapa aku install app benchmark lagi pun. Benda ni tak berkuasa sangat pun. Anyway, aku still kena tengok dia punya score. Tapi first time aku guna phone ni, aku just nak tengok dia punya memory storage je. Sebab aku nak tahu dia pakai eMMC ataupun UFS. Tu je, like literally tu je. Lepas tu social aku akan pakai, aku sorot dalam ni sebab aku jarang sangat guna. Contohnya macam ni, Messenger untuk Facebook, Snapchat, aku dah jarang guna. Kalau korang nak follow, still follow, aku akan letak dekat sini. Dan TikTok, aku just nak tengok aku punya TikTok tu je. Aku tak explore apa-apa pun sebab tu duduk dalam ni, macam aku cakap tadi, aku tak guna pun. Dan Netflix, aku akan subscribe bila aku dah habis iFlix. And then podcast, actually podcast ni sangat berguna kalau korang ada free time, boring ke apa ke. Podcast aku akan guna Spotify Lite kalau internet aku slow. So aku guna Spotify Lite sebab kau tak nak dengar macam lagu tersekat-sekat kan. Macam very annoying. Aku really tak dengar lagu kalau kena macam tu. Dia macam pasar malam tu. Lagu dia tu. Hari ni kita ada satu pengumuman. Lepas tu pasang lagi lagu tu. Hari ni kita nampak ada satu wanita yang cantik. What? Kenapa buat macam tu? Aku rasa macam annoying gila kot. And then fotografi. Okay, fun fact aku tak adjust sangat gambar aku dalam Google Pixel 3a XL sebab main reason dia adalah aku rasa Gcam dia dah heavy editing sangat-sangat. Dia punya contrast dah naik tinggi, dia punya brightness dah makin tinggi. So aku like literally tak ada apa-apa nak adjust unless kalau aku nak adjust color. Gambar yang aku adjust cuma kalau ada benda yang like literally mengganggu dalam gambar tu, aku akan edit guna retouch app. Actually app ni berbayar, tapi aku suka sebab dia ada like power line punya editing. So dia akan sorokkan, dia akan hilangkan benda yang aku tak nak. Aku beli dalam RM4 kalau tak silap. Ada je app lain yang free, tapi kalau korang nak juga touch retouch ni, aku sangat recommend sebab banyak kali aku guna bila aku rasa perlu. Instra filter kalau korang nak gambar lagi fit, filter Instagram tu. Sebab kalau kau tak gambar macam ni, dia akan like potong lagi atas tu. Still perlukan app ni untuk like fully paparkan dalam Instagram. And then collage, literally collage. Morphine actually app ni quite fun sebab kau boleh letak muka kau dalam mana-mana actress ataupun actor. Okay, aku tunjuk dekat korang app ni. Aku bila tahu app ni, like literally satu malam tu aku buat dekat semua artis yang aku kenal. Okay, aku boleh bagi dekat aku letak dekat Spiderman kat sini. Sebab Spiderman pun ada isu kat sekarang kan. Dia tak ada home dah sekarang ni. Dia dah keluar dah daripada rumah MCU. Dia akan masuk Sony balik. Nampak? Cool kan? Kau just takat gambar selfie kau, lepas tu dia akan letak like really awesome app. Kau boleh share ni dekat Twitter ataupun Facebook kalau kau nak. And then Card. Actually app ni membantu aku kalau aku pergi klinik aku tak bayar cash ataupun aku tak bawa cash. So kalau aku pergi pukul 12 malam ke, ATM tak buka, so aku boleh guna app ni nak bayar like klinik tu. But benda ni untuk company je buat masa sekarang, tak silap aku. So yeah, kalau ada company boleh apply untuk Card. And then Asphalt 9, like literally aku tak main game ni. And then Facebook Lite, benda ni actually membantu aku untuk save data aku sebab Facebook yang full version tu dia ada save data mode juga tapi tak membantu langsung. So aku akan guna Facebook Lite. Sama juga macam like Spotify Lite. Google Sheet, like literally aku akan buat account, contohnya macam aku akan beli apa barang yang aku nak, so aku boleh keep on track apa yang aku beli dengan duit yang aku ada sekarang. Geekbench score pun aku akan simpan dalam Google Sheet ni sebab lagi senang aku boleh access kat mana-mana devices. So macam contoh mid-range, flagship, aku akan ada score dia. Move on, aku akan pergi dekat SoundCloud ni khas untuk lagu-lagu yang korang tengok dekat dalam aku punya channel. Like literally aku akan ada dalam ni je. Sebab app dia app berbayar. Lepas tu kalau aku nak tidur, aku akan guna contohnya macam sleep ke. So aku lagi senang nak tidur. Tak adalah macam sunyi, ada bunyi krik tu. Ya Allah, really annoying guys. And then Clash of Clans, actually game ni tak
perlukan grafik yang tinggi pun, pakai mana-mana processor pun boleh je, MediaTek ke apa ke, haram ke, boleh je launch Clash of Clans. Aku guna ni sebab dia lagi fun, sebab aku tak perlu macam screen refresh rate lagi tinggi ke apa ke. Dia just straight on the point, kau just tunggu je. Reddit is quite fun untuk hangout dekat Reddit, tapi aku tak hangout sangat. Files, like managing files. Calculator, Beam ni untuk skuter, tapi like literally aku naik 3 kali je. Aku pernah tengok orang like literally cium jalan bila terlanggar lubang dekat tengah jalan tu. Aku macam alright. And then app settle. Actually app ni untuk bayar minyak, like literally bayar minyak tu je function dia. Tapi dia boleh link dengan aku punya mesra card, which is very helpful. Kalau aku pergi dekat isi minyak, aku tak perlu nak pergi ke kaunter nak beratur. Lepas tu kalau aku ada barang berharga dekat dalam kereta aku ke, tak ada rasa macam bahaya sangat. Tak perlu aku nak pergi dekat kaunter lah, ada orang macam tingkap ke apa ke. Benda ni agak function, aku sangat prefer korang guna. Tapi Shell, Petron tak ada lagi. And then kita pergi dekat Touch and Go. Macam aku cakap bayar tu pun dah tak perlukan like literally card tu. So sekarang ni boleh ada RFID. Hopefully akan datang kita tak perlukan RFID tu, sebab aku rasa better guna app je, scan QR ke apa ke. Touch and Go please, sebab nampak macam tak konsisten perubahan yang korang buat. Still nak kena guna kad tu bagi aku sangat menyukarkan aku nak go without dompet. Aku bawa phone pun jadilah. App Soka ni pula actually aku guna untuk sewa kereta. Kalau aku nak bawa orang ke apa ke, nak pergi jalan-jalan ke, bebas, aku nak ada kereta, aku akan guna Soka. So like literally aku tak perlu pergi dekat kedai sewa. Lepas tu aku ada kereta yang cantik lagi nak sewa. So tak adalah macam like okay, mana kedai sewa nak kena beratur ke apa ke. Korang boleh tengok dekat tempat mana sesuai, dekat tempat mana ada kereta aku boleh sewa. Lepas tu ada diskaun lagi. Kalau kau pergi ke kedai, tak ada benda tu. So it's very convenient pakai Soka. And then Boost actually aku guna untuk top up aku punya prepaid. Sebab like literally every time aku top up, aku dapat discount, like cashback macam tu. Walaupun dia bosen, aku sih kira sebab aku nak. YouTube Studio, aku akan tengok semua komen-komen korang dalam ni. Kalau korang tak percaya, aku still akan baca komen korang. Ada lagi ke orang pakai Samsung sekarang? Very kejam. Aku tak cakap jangan pakai Samsung, okay? Alright. And then app dekat belakang ni actually literally aku tak pakai sangat-sangat. Contoh aku boleh bagi Edifier configuration ni, aku rasa nama dia. Ampere ni just aku nak tengok berapa watt dia kita dapat charge dalam phone ni. And then PUBG Mobile aku memang tak guna dalam ni sebab dia lag dalam ni. 4GB RAM, apa yang korang boleh expect. Lepas tu pakai eMMC pula. TBS aku beli tiket bas kalau aku balik ke Kuala Terengganu. Aku still akan balik guna bas. Aku tak nak balik guna kereta sebab aku akan penat. Like, but kalau aku bawa dalam 200 km per jam, aku boleh sampai dalam masa 4 jam. Yeah. Nando's vector wallpaper ni aku akan pilih gambar-gambar yang aku rasa cantik. Tapi kebelakangan ni bila aku pakai je Google Pixel 3 ASL, semua gambar yang aku tangkap like literally wallpaper worthy. Nampak tak dia punya kehebatan Google Pixel 3 ASL ni. Tapi untuk orang yang dahaga performance, aku tak prefer sangat-sangat. Benda ni just cukup-cukup untuk aku je. Alright, tu je lah video kali ni. Apa yang ada dalam phone main daily driver aku, which is Google Pixel 3 ASL. Setiap app yang aku install ni ada purpose je. Tapi yang tak ada purpose tu akan aku letak dalam app drawer. Tapi ada juga yang terlepas dalam ni. Anyway, aku harap korang dapat sedikit info apa yang aku guna. Kita ni sekarang dah depend 100%, 99% dekat smartphone sekarang ni. So aku prefer korang tahu apa yang korang nak dalam smartphone sebelum beli smartphone tu. Tak semestinya nak kena beli flagship. Alright, nampak tak? Even aku ada flagship pun, aku tak pakai phone high end macam tu. Tak sampai 3,000 pun, 2,400 untuk mid range. Still lagi mahal. Tapi aku suka dia punya kamera. Lepas tu dapat latest update. Aku lupa nak cakap, dia pakai Android 10. Tapi untuk feature screen recording tu still tak ada. Dekat beta 6 ada. Aku terpaksa guna ni untuk third party lah. Third party untuk recording aku punya screen. Anyway guys, leave a like, subscribe. Stay awesome and keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Actually guys, aku ada banyak video nak post September ni. RIP Fazli.